Kita pergi, kita nak pergi makan. Boleh ke? Mahal ni. Daging ni mana? Jepun. Hei, macam mana boleh datang sini? Okey, sebelum meneruskan tontonan video ini, jangan lupa untuk like, follow dan subscribe serta tekan butang loceng untuk mendapatkan notifikasi konten menarik daripada Salam Muslim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Terima kasih kepada semua yang ikuti kita dalam kapsul Tanya Ustaz Don. Ingat, ni bukan platform orang alim. Tidak. Kita tak ada siapa pun mengaku. Even kawan-kawan kita daripada Salam Muslim pun tak kata macam tu. Kita hanya nak bantu bagi jalan keluar saja. Yang link rujuk ulama. Boleh? Okey, jom kita tengok soalan. Assalamualaikum Ustaz. Bolehkah kita makan daging lembu wagyu yang mahal itu sedangkan lembu tu tak ada dekat Malaysia? Lembu tu hanya di Jepun. Macam mana kita nak tahu dia sembelih ikut syariat Islam ke tak? Betul juga. Sekadar nak bagi tahu saja. Bukan sebab apa pun. Satu, sebab saya ada pengalaman ada restoran makanan lembu-lembu ni, steak-steak ni. Kita pula berkawan rapat dengan restoran antara yang jual wagyu yang sedap dekat Malaysia. Ha. So, bagaimana jalan cerita dia? Okay. Pertama, soalan ni timbul kerana tidak tahu jalan cerita dia. Betul tak? Ha, jom kita cerita. Nombor satu, nak buat masuk daging ke negara kita, bukan boleh halo-halo, bye-bye. Dia kena ada orang yang nak bawa benda tu mai dulu. Orang itu kena pergi deal dulu dengan toke dia. Di Malaysia, toke-toke kedai yang hebat seperti contohnya Pak Mus, antara orang yang awal bawa wagyu kat kita kan, nama toke Abang Hamdi, Kak Salwa, ni semua antara orang-orang yang mengusahakan wagyu di Malaysia ni. Depa pi Jepun dulu. Pi nak ambil daripada mana kena tahu dulu. Ha, sebab soalannya bolehkah makan daging tu? Maknanya daging tu ada dekat restoran. Kita pi, kita nak pi makan. Boleh ke? Mahal ni. Daging ni mana? Jepun. Hei, macam mana boleh datang sini? Ha, kita akan tanya lagu tu. Kita kena tengok daripada pihak restoran dulu macam mana depa bawa mai. Jadi depa kena deal dulu dan depa pi dekat tempat toke wagyu yang di Jepun tu untuk tengok proses dia macam mana. Nak tahu daging mana nak beli. Dia bukan boleh order ni apa, bagi sekilo dua. Bukan boleh lagu tu. Hey, dia ada nombor siri dia tau. Tambah pula negara yang kita sebut, negara Jepun. Kita tahu macam mana sistematik mereka, macam mana sistem mereka. Dia bukan boleh ni, lembu ni semua ada coding dia. Ha. Jadi mereka kena pi dulu sana, pi tengok dulu, pilih dulu, tengok cara sembelih betul tak cara Islam. Betul. Okey, kami nak hak kawan ni. Kalau dia kata macam mana kita nak tahu depa sebenarnya cara bukan Islam ke macam Islam ke? Betul lah, dekat Jepun banyak aja orang yang jaga wagyu, yang boleh sembelih dan sebagainya. Ha, tapi yang bawa ke Malaysia ni kawan-kawan kita ni, depa ada certified halal negara kita dan depa pi tengok sendiri. Hak mana yang jual wagyu yang halal? So depa pi tengok, "Oi, ni cara ni orang Islam, halal." Depa ambil, baru boleh packaging buat mai dekat negara kita. Potong slice by slice ikut timbang, masuk dalam pack tu, dia vacuum, dia bagi ketat, dia letak dalam peti ais dia untuk kita tengok. Ha. Jadi kalau tanya soalan, cuma no, dia bukan dekat Malaysia. Betul lah, tapi zaman sekarang nasi daripada Kelantan pun boleh naik kapal terbang sampai. Betul tak? Ha. Wallahu a'lamu bis-shawab. Jadi orang tanya boleh makan ke tak? Jawapannya boleh. Halal ke tak? Halal. Selama mana ada pengiktirafan daripada JAKIM. Kalau kawan-kawan ada sebarang persoalan atau kemusykilan, boleh hantarkan sahaja persoalan-persoalan dan kemusykilan itu melalui mesej di platform media sosial Salam Muslim. Okey? Wallahualam.